Apakah Shirathul Mustaqim itu? Bahagian 3. Dalam video sebelum ini telah dijelaskan bahawa Shirathul Mustaqim itu ialah jalan orang-orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah. Juga telah dijelaskan bahawa mereka yang diberi nikmat oleh Allah iaitu para nabi, para siddiqin, para syahid dan orang-orang soleh. Turut dijelaskan bahawa bentuk nikmat itu ialah mereka menjadi penguasa di muka bumi. Mari kita lihat beberapa firman yang menceritakan tentang nikmat kekuasaan yang diberikan kepada para rasul. Kekuasaan diberikan kepada Rasulullah Nuh alaihissalam beserta pengikutnya. Surah Yunus ayat 73. Lalu mereka mendustakan Nuh, maka kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya di dalam bahtera, dan kami jadikan mereka itu pemegang kekuasaan, dan kami tenggelamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Maka perhatikanlah bagaimana kesudahan orang-orang yang diberi peringatan itu. Kekuasaan diberikan kepada Rasulullah Musa alaihissalam beserta Bani Israel. Surah Al-A'raf ayat 137. Dan kami pusakakan kepada kaum yang telah ditindas itu negeri-negeri bahagian timur bumi dan bahagian baratnya yang telah kami beri berkah kepadanya, dan telah sempurnalah perkataan Rabbmu yang baik sebagai janji untuk Bani Israel disebabkan kesabaran mereka, dan kami hancurkan apa yang telah dibuat Fir'aun dan kaumnya dan apa yang telah dibangunkan mereka. Janji Allah kepada Nabi Ibrahim untuk menjadikan Ibrahim dan keturunannya sebagai penguasa atau pemimpin dunia. Surah Al-Baqarah ayat 124. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji Rabb-nya dengan beberapa kalimat perintah dan larangan, lalu Ibrahim menunaikannya. Allah berfirman, sesungguhnya aku akan menjadikanmu imam bagi seluruh manusia. Ibrahim berkata, dan saya mohon juga dari keturunanku. Allah berfirman, janjiku ini tidak mengenai orang yang zalim. Surah An-Nisa ayat 54. Ataukah mereka dengki kepada manusia, yakni Muhammad, lantaran karunia yang Allah telah berikan kepadanya? Sesungguhnya kami telah memberikan kitab dan hikmah kepada keluarga Ibrahim, dan kami telah memberikan kepadanya kerajaan yang besar. Nikmat kekuasaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Surah Al-Ma'idah ayat 3. Pada hari ini, orang-orang kafir telah putus asa untuk mengalahkan din. Sebab itu, janganlah kamu takut kepada mereka, dan takutlah kepadaku. Pada hari ini, telah kusempurnakan untukmu dinmu, dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku, dan telah kuredai Islam itu menjadi din bagimu. Surah Al-Ahzab ayat 27. Dan dia mewariskan kepada kamu tanah-tanah, rumah-rumah dan harta benda mereka, dan begitu pula tanah yang belum kamu injak, dan adalah Allah Maha Kuasa terhadap segala sesuatu. Kekuasaan juga diberikan kepada Rasulullah Isa alaihissalam berserta pengikutnya setelah mencapai kemenangan dalam peperangan. Surah Asy-Syab ayat 14. Hai orang-orang yang beriman, jadilah kamu penolong din Allah sebagaimana Isa ibnu Maryam telah berkata kepada pengikut-pengikutnya yang setia, siapakah yang akan menjadi penolong-penolongku untuk menegakkan din Allah? Pengikut-pengikut yang setia itu berkata, kamilah penolong-penolong din Allah. Lalu segolongan dari Bani Israel beriman dan segolongan lain kafir. Maka kami berikan kekuatan kepada orang-orang yang beriman terhadap musuh-musuh mereka, lalu mereka menjadi orang-orang yang menang. Ada fahaman yang mengatakan bahawa Nabi Isa mati di tiang salib dan dikuburkan. Kemudiannya pada hari ketiga, Nabi Isa naik ke langit dan duduk di samping Allah di syurga. Ada juga fahaman yang mengatakan bahawa Nabi Isa tidak mati di tiang salib, tetapi sebaliknya digantikan dengan orang yang menyerupai wajahnya, dan Nabi Isa naik ke langit dan masih hidup sehingga hari ini. Persoalannya, mengapakah pahaman itu bertentangan dengan ayat 14 surah Asy-Syab yang menceritakan tentang kemenangannya dalam peperangan bersama pengikut-pengikutnya yang setia? Ikuti ulasan seterusnya dalam video yang akan datang. Segala puji bagi Tuhan semesta alam yang Maha Pengasih dan Penyayang.